Tanggal 31 Agustus 1957, Hari Kemerdekaan Malaysia. Selamat menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-64 tahun. Hari Kemerdekaan Malaysia juga dikenali sebagai Hari Kebangsaan atau Hari Merdeka. Disambut di seluruh negeri pada 31 Ogos setiap tahun bagi menandakan negara bebas daripada belenggu penjajahan. Hari Kebangsaan merupakan peristiwa utama dan disambut secara besar-besaran dengan mengadakan perarakan warna-warni seperti bunga api, nyanyian lagu kemerdekaan dan disambut dengan meriah di seluruh tempat. Selamat datang semua, ini masa kita. Kepentingan meraikan Hari Kemerdekaan. Pertama, meraikan pencapaian negara Malaysia pada masa kini. Kedua, menghargai jasa dan pengorbanan tokoh yang terdahulu. Ketiga, mengukuhkan perpaduan antara rakyat Malaysia. Keempat, menyemai semangat patriotisme dalam masyarakat. Dan yang kelima, meningkatkan imej negara pada tahap yang lebih baik. Merdeka! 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 Malaysia Prihatin, tema rasmi untuk sambutan Hari Kebangsaan. Pemimpin negara kita sanjungi, membentuk negara menuju wawasan.